Okay, boleh kenalkan nama? Muhammad Syami bin Samsuri, tim Baru Kuda, Binjai Baru Kuda. Kapten. Ah, kapten. Nama Muhammad Adam Haikal bin Muhammad Syamili, tim Wokem. Kapten. Okay, sejak bila start main rugby ni? 3 tahun, 2021. Baru tahun ni. Baru tahun ni. Okay, apa yang buatkan korang nak cuba main rugby ni? Tak tahu lah, best lah. Sebab suka yang lasak lah, suka lasak. Kalau ikutkan umur-umur sebayang korang lebih kepada futsal kan, pada bola. Tak, so bila masuk rugby ni ada tak risau orang kata takut injured ke apa sebab lasak kan? Tak. Sedap lah, best lah. Ada lah sikit takut patah ke macam tu. Tapi ha, macam mana nak elakkan? Elak dia tu lah, keep training lah je. Macam tu. Apa impian korang, cita-cita nak serius dalam rugby ni, nak sampai tahap mana? Nak main Malaysia bunga raya. Sama lah, nak main Malaysia. So kalau ikutkan nak bagi rugby ni kan, orang tak berapa tahu kan. Korang rasa apa yang mungkin kita boleh buat untuk bagi popular lagi sukan ni, bagi ramai main? Masuk TV lah. Bagi suruh media datang. Suruh media datang. Tengok best tak rugby macam tu. Ada macam tournament-tournament kejayaan yang korang dah pernah dapat dah sebelum ni? Tak pernah lagi. Sama tak pernah lagi. So, kalau actually kalau orang tanya kat korang apa bestnya rugby, korang akan jawab apa? Best lah, suka lasak. Dia cakap tu lah, suka lasak. Suka lelaki lah. Gentleman lah. Okay, last kali cerita-cerita ataupun macam korang rasa apa yang perlu dibuat untuk naikkan suka rugby dekat kemaman ni? Cerita-cerita korang lah, nak sampai tahun lah. Dapat main Malaysia lah. Dapat Malaysia. Suka sini, suka Olimpik. Kalau dapat ada rezeki, insyaAllah. InsyaAllah. Korang rasa perlu tak orang lain join lagi? Lagi ramai main rugby? Perlu. Perlu, memang perlu. Korang selalu promote lah kat kawan-kawan? Selalu. Tapi banyak tak nak main lah, takut. Takut je lah. So korang dah buktikan lah. Sebenarnya okey. Okey. Atap. Okey.